Assalamualaikum tuan-tuan. Okey, hari ni aku nak ke Iraq. Aku dapat kerja di Iraq. So sekarang ni aku tengah boarding flight ke Iraq. Aku dapat naik flight Air Arabia. Terbang daripada Malaysia ke UAE dulu. Dari sana transit ke Baghdad. Okey, ni pasport aku dengan tiket. Tengah tunggu giliran nak boarding di KLIA Terminal 1. Assalamualaikum. Alhamdulillah dah sampai kat airport. Airport Baghdad. So alhamdulillah, setelah 14 jam punya perjalanan, kita telah selamat sampai ke airport Iraq. Selamat datang ke Baghdad, Iraq. Oh, sorry. Welcome to Baghdad. Ya, Habibi. Hello. Hello. Yeah. No, I have my good team. Thank you very much. Welcome to Baghdad. Smile. Jom. First time in Iraq. Kita nak naik sana ni. Saya di depan lah sebab saya badan besar. Kan, kita naik sini. Yang ni lah. Kita di belakang, belakang. Jom, Malaysia semua tu belakang.
Baghdad good, Baghdad. Habibi, Habibi, Ham. Hello, YouTube, YouTube, YouTube. Welcome to Baghdad, Iraq. Depa sini pakai Kia banyak sebab Kia bawa belah kiri. Kia boleh polis. Ha. Ui, kami terbang bawa polis. Welcome to Iraq, Baghdad. Welcome to Iraq. Welcome back for the old guys. Thank you.
kita berhenti makan jap dekat Al Highway dekat Iraq ni. Dari port parking sat. Mataam dulu, mataam. Okay, kita singgah makan dulu. My boss, he is my boss. My boss, my senior. He is Mataam. Mataam. Minta minum. Makan-makan di restoran Iraq. Brother, you eat what? You eat what? Biryani chicken. Okay, biryani good ah? Yes. Very good. Oh. Brother, brother. Habibi, Habibi. Welcome to Iraq, welcome to Iraq. Apa dia tu? My complaint in the first day. Apa? Apa? Apa complaint? Kau beli pun tak awal ke? Ada? Awak, saya buat video kena kau beli dah? Saya buat video kena kau beli? Oh. Ya, kau beli pun saya buat. Kau buka perasaan anda. Ha? Alhamdulillah, tak stress sangat. Tak seronok sangat hari ni. Ha? Kita dapat rasa nasi biryani yang dibuat di Iraq. Ya, alhamdulillah. Nasi biryani apa? Ha? Nasi biryani ayam. Ya, macam ini. Ini tengok ni. Ini adalah nasi biryani ayam yang di beras di basmati ni.
Bukan banyak pun kita ni roti dia kubis, roti kubis. Makan kaligrafi. Kubis kubis. Ni ikut memang ikut cara Nabi, memang ikut cara Nabi lah, makan buah dulu. Yes. Kan? Sunat, sunat. Sunat. Kalau kat dekat budak-budak gagal kita kan, dia bagi makan dia. Dia bukan dia, apa bagi? Mana makan nasi, dia kita. Ambil lah, datang ke jauh. Faham? Meat, meat, meat. Okay. Come on, Mom. Meat inside, ah? Meat. Meat. Yeah, meat. Dia dari garam. Okay, tuan cili, cili. Masya Allah, Masya Allah, very good. Masya Allah, very good, very good. Okay, we come here. Nasi biryani daging, meat biryani. Pop it up. And bobot, bobot, you know, let's do it. Lah, kita makan bila? Boleh pulang? Wait. Haa, cik dia gaya tu, cik. Dia gaya tiba balik. Sakit. Oh, ya? Pepsi? Tak, tak, tak. Ini, green, green one. Haa? Kekapu? Kekola. Haa, kekola, okey. Kekola? Kekola. Kekola. Kekola, Pepsi. Kekola. Kekola. Barbican? I want candy. Kekola. No, mineral water, mineral water. Just water? You are water. Okay. No, no, you want. For me? Ni. Enough for me. Okay. Mine. Just water. Barbecue dah have, barbecue. Barbecue? Oju, oju. Barbecue tomorrow. Just water? Just water. Pepsi? Yeah, Pepsi. Babi ke gua lah. Ah. Tak boleh tak ada tu tak. Bagi talau nanti. Ah, nampak kita. Okey, okey. Okey. Ni kan min. Kita gini. Kenapa? Kalau apa? Betul.
tujuh juga. Kira-kira dia punya posisi lagi. Kalau dia punya orang, dia punya.
Oh, dia habis tu 15,000. Tanpa bateri 15,000. Ini mahal tau. Ini kita pakai gambir ni. Gambir ni lagi pada gila pun. Jadi kalau gambir tu kalau nak buat daging tu kena gambir kan. Mana dia? Ada lembu, jadi kita macam apa? Macam Dada, bongkak gila. Aku dah pakai. Pakai juga dia. Tapi
nak boleh cuba lah. Kita tak ada sekejap dulu. Tak kena duduk performa dulu. Dan dia semua orang nampak dulu performa. Okay. Dia dah ada sekejap dulu. Dia kan? Saya cakap semua orang nampak. Kau tengok. Orang-orang ada sekejap dulu. Dia Come.